Hadis pilihan pada malam ini hadis ke-42. Tajuk hadis keistimewaan tertentu beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ini hadis riwayat Imam Tirmizi ini akan menjelaskan kepada kita bahawasanya kurniaan Allah kepada kepada para sahabat pun tak sama kelebihan yang ada para pada para sahabat tak sama. Nah, ha, ini jadi jelas. Kita dengar An Anasim ni Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashadduhum fi amrillahi Umar wa asdaquhum حياء عثمان وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل وأفرضهم زيد بن ثابت وأقرؤهم أبي بن كعب ولكل أمة أمين وأمين هذا وأمين Hadihil ummati Abu Ubaidah tab Nul Jarrah Rawahu Mizi Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi Baginda bersabda orang yang paling mengasihi umatku dalam kalangan umatku adalah Abu Bakar Orang yang paling kuat dalam kalangan mereka dalam urusan agama Allah adalah Umar. Orang yang paling benar bersikap malu dalam kalangan mereka adalah Uthman. Orang yang paling mengetahui tentang halal dan haram dalam kalangan mereka adalah Muaz bin Jabal. Orang yang paling mengetahui ilmu faraid dalam kalangan mereka adalah Zaid bin Sabit Orang yang paling faham membaca Al-Quran adalah Ubay bin Ka'ab. Bagi setiap umat, terdapat orang jujur. Dan orang yang paling jujur dalam kalangan umat ini adalah Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Riwayat Al-Tirmizi. Kita tengok semula tuan-tuan. Keistimewaan ataupun kelebihan para sahabat yang Allah kurniakan kepada mereka agak berbeza, tak sama. Setiap kita ni ada kelebihan-kelebihan tertentu. Dan kita juga ada kekurangan. Ya. Wa khuliqul insanu dha'ifa. An-Nisa ayat 28. Dan aku cipta manusia ni dalam serba kedhaifan, kekurangan kita boleh dalam satu bidang kita lemah di bidang yang lain tak ada manusia yang tahu segala-galanya termasuk ulama nah tak ada ulama yang berani mendabik dada sayalah satu-satu ulama yang faham semua dalam soal agama saya yakin dan percaya tak ada sebab dalam Quran Tuhan sebut wa fauqqa kulli dhi'ilmin 'alim surah yusuf surah ke-12 ayat 76 Maknanya, bila seseorang itu berilmu, ada yang lebih berilmu daripada dia. Orang yang, beril, yang lebih berilmu pada simpulan tu, itu, ada lagi yang lebih berilmu pada dia. Akhirnya, kembali pada Allah Subhanahu SWT. Ya. Paling tidak pun, saya berani menyatakan, kalau ada ulama itu, dia kata dia tahu semuanya, ada benda yang dia tak tahu. Inna Allah indahu ilmu sa'ah. Bila nak kiamat, Nabi pun tak tahu. En, dan menzalim gair bila hujan turun. Wa na'lamu ma eh, dan nafsu Wa ya'lamu ma fil arham. nafsu dalam kandungan. Bahagia atau celaka. Wa ma tadri nafsu mahu. Dan nafsu mahu. Dan nafsu mahu. Dan nafsu mahu. Dan nafsu mahu. Adakah esok hari urusan kita ni akan beres atau sebaliknya kita tak mampu untuk mengetahui. Wa ma tadri anfusum bi ayyi ardintamut di bumi mana kita akan mati. Makna menunjukkan nah ada juga lima benda yang manusia tak boleh tahu. Betul tak? Ha, cerita gitu. Ayat saya baca surah Luqman nah. Eh? Surah Luqman surah ke-31 pada ayat ke-34. Ha, jadi kalau ada yang mendabit dada, saya tahu segala-galanya, tanya lima soalan ni kat dia. Tengok dia boleh jawab. Eh, baik. Ha, baik. jadi kita tengok semula. Jadi daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda orang yang paling mengasihi umatku dalam kalangan umatku adalah Abu Bakar. Kita tengok contoh beliau yang memiliki sifat rahmat sifat kasih sayang manusia ni tuan-tuan kalau dia nak memiliki sifat rahmat sifat kasih sayang apabila dia beramal ajaran Islam berpandukan al-Quran dan sunnah dia amal kalau tak amal dia tak datang dan sebab apa Allah firman dalam surah Yunus surah ke-10 pada ayat 57. Dalam Al-Quran ni ataupun Al-Quran itu sendiri ada sumber yang penting buat manusia. Ya ayuhan nas, qad ja'askum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'ul lima fi sudur wa huda wa rahmatul lil mu'minin. Doktor Hamka rahimahullah ta'ala kaitkan ayat ini dengan sifat Salehuddin al-Ayubi dia relate ayat ini dengan sifat rahmat yang dimiliki oleh Salehuddin al-Ayubi ayat yang bermaksud wahai manusia sesungguhnya telah datang kepada kamu pengajaran dari Tuhanmu, yakni yang pertama dalam Al-Quran itu banyak pengajaran. Yang kedua, Al-Quran itu wasyifa ul lima fis sudur. Ada penawar dalam Quran. Al-Quran itu Al-Quran itu sendiri merupakan penawar. Jadi ada ulama menyatakan boleh dan harus perubatan Islam ini menggunakan ayat-ayat Quran. Kalau Allah izin. Faham tak? Kita guna ayat Quran tak salah. Sahabat guna surah Al-Fatihah. Sahabat membaca surah Al-Fatihah untuk menyembuhkan penyakit. Hanya dengan membaca Al-Fatihah. Hadis Bukhari. Hadis ke-1670. 1671. Itu dalil. Ya. Allah mengajar Nabi Ayub AS. Guna air untuk berubat dalam surah Sad surah ke-38 ayat 42. Kita gabung kedua-duanya sekali, ambil air, nak baca Fatihah, tiup dekat sini, minum. Dia boleh menjadi penawar. Ha, jadi kita cakap ada dalil lah, bukan cakap kosong. Kalau dia orang kata tak betul, panggil main jumpa aku. Kena nak lanyak. Okay. Kan? Ha, tengok. Allah Allah merawat penyakit-penyakit batin. Nah. Kita yang dulu tak pandai membaca Quran, tak mampu nak mengingati ayat-ayat Quran, alhamdulillah. Kita uh, berubah melalui ayat Quran. Saya buat Allah ngeberah. Kita mempohon kepada Allah tak salah. Nah. nah tapi jangan kita beri'atikad. kita jadi Baik kita berjaya Kerana Quran itu salah Itu bawa oleh syirik Sebab Quran Ayat Quran tak ada kuasa Untuk menyembuhkan penyakit manusia Tapi kita minta pada Allah Untuk kita faham Kalau tuan-tuan pernah belajar Dengan Almarhum Tunggu Wajib Saleh Musa Jangan kata ayat Quran Kalau kita makan nasi Kenyang, kita beri Nasi yang mengenyangkan Batal iman dan Islam kena jaga bukan semua makan nasi kenyang. Kan? Bangla makan roti. Mak Saleh makan steak daging. Kan? Ah, cuba cuba kita makan daging tengok boleh kenyang. Melayu tak kena nasi jam. <tongan> <tongan> Tapi jangan beriktiqad dan nasi yang mengenyangkan. Yang mengenyangkan Allah. Tengok hari ni. Siapa boleh makan sikit dah. Tak lapar pun. makan sikit. Mungkin matabat nak naik nak jadi wali dia kot. Kan? Eh? Ha. Oh. Makan sikit lah. Dan saya duk ingat yang lebih baik aku puasa kalau aku tahu tadi. Hari ni memang tak lapar. Kan? Eh? Hmm. Baik. Ah, jadi itu di antara lah. Nah, eh? Yang kemudian Al-Quran itu huda. Wahuda. Di antara sumber terpenting dalam Al-Quran ialah petunjuk. Ha, ah, di penghujung. Warahmatullil mu'minin. Al-Quran itu ada rahmat. Maksudnya, sesiapa yang mengamalkan ajaran yang terkandung di dalam Al-Quran, Allah akan campakkan ke dalam jiwanya sifat kasih sayang. Sifat rahmat sebagaimana yang ditunjukkan oleh Salehuddin Al-Ayubi ketika berlaku peperangan salib. Perang salib di antara Islam dan Kristian. Salahuddin Al-Ayubi mendapat tahu musuh ketat dia. Richard the Lionheart cedera parah. Apa yang dia buat? Dia utus seorang doktor pribadi dia. Pergi menyiasat. Bertemu dengan Richard the Lionheart. Tengok apa yang kita boleh bantu. Sifat rahmat. Kerana dia amal Al-Quran. Tapi kalau dia faham Quran, dia alim, dia tak amal, tak akan wujud sifat rahmat. Tak ada sifat kasih sayang. Kan? Ha, jadi ini di antara Sayyidina Abu Bakar. Nah, dia kata di sini, orang yang paling mengasihi umatku dalam kalangan umatku adalah Abu Bakar. Ketika dia melihat Bilal Rabah. Bilal? Ha? Ketika dia ditelanjangi di tengah panas yang terik. Diletakkan batu yang besar di atas badannya. Disiksa oleh musyrikin. Siapa yang menebus Bilal Rabah Abu Bakar. Tapi hebatnya akidah Bilal ketika dia disiksa sedemikian. Mulutnya, ucapan dia hanyalah wahid wahid eh, ahad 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 itu akidah tuan-tuan jadi kalau kita melazimkan mengamal wiri asmaul husna ya wahid ya wahid ya wahid mudah-mudahan akidah kita teguh dan kukuh dia sebut ahad tapi ulama ajar kita ya wahid itu untuk membantu supaya kita memiliki akidah yang teguh dan kukuh. Wiri tuan-tuan, Asma'ul Husna ini memang diperintah oleh Allah dalam surah Al-A'raf ayat 180. Pilihlah mana-mana nama Allah yang baik-baik. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Wahid, Ya Wahid, Ya Jabbar. Ya Jabbar ya ni kalau Allah nak tunjuk tuan-tuan. Keberkesanan Ya Jabbar ni kalau ada orang buat zalim kat kita, tak selamat dia. Tentu amat tak? Ha tu kena amat. saya aman. Sebab tu sampai hari ni polis tak berani tangkap saya. Alhamdulillah. Betul tuan-tuan. Ha. Kut-kut ada polis nak gertak saya. Dia orang tak berani. Oh. Fikir dua kali juga. Ni wali apa kau ni? Bahkan saya ingin merakankan ribuan terima kasih. Pada Maiz dan juga Jaiz yang memberi kelulusan saya berdakwah di Selangor. Kalau Ma'iz dan Jair membenarkan saya berdakwah, maknanya dakwah saya itu betul atau tidak, tuan-tuan? Betul atau tidak? Betul. Kan? Ha. Saya tidak membawa fahaman Wahbi. Saya tidak membawa fahaman Syiah. Kita aswaja. Tak aswaja, bukan kita waja. Ahli sunnah wal jamaah. Ah. Ha kita berdalilkan al-Quran dan as-Sunnah dalam hujah-hujah kita. Eh, nah? ha nah, cerita. Baik, di Selangor ni yang paling sensitif Wahabi dan juga Syiah. Di Kedah pun sama. Nah, ha. Nah. Di Pulau Pinang? Tak. Ha, nah, di Pulau Pinang banyak dah yang menganuti fahaman Wahabi. Ha. Nah. Kan? Tambah di Perlis negara Wahabi. Ha, nah, negeri Wahabi. Tuan-tuan pergilah tanya tengok. Kunut tak dibenarkan dibaca. Yasin tak boleh. Katanya tahlil talqin tak boleh. Bismillah sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nah, pergi ya pergi. Bukan saya nak fitnah. Ada imam yang wirid selepas doa selepas asar kemudian berdoa. Saya dipahamkan orang pejabat agama cerita kat saya. Dia dipanggil ke pejabat dan dilanyok. <laughs> Entah tahu tak? Entah makan apa gaji haram. anak menyalahi undang-undang negeri Perlis. Ah, makna Allah Alam telah digazetkan atau tidak, tuan-tuan kena cek. Sampai tahap tu tuan-tuan. Mempertikaikan amalan ulama-ulama silam. <laughs> Di Selangor ada keluar poster. Lima benda ni perkara khilafiah tak boleh dipetikaikan. Baca ayat Yasin, talqin, tahlil, kunut apa lagi lima benda. Ha, tu kalau ada pendakwah yang bercakap ada unsur-unsur wahabi akan diban. Wahabi ni sebenarnya tuan-tuan ya, ejen Yahudi dan Nasrani. Mereka nak kalihkan pandangan masyarakat. Jangan peduli tentang Islam. Tentang pentingnya menegakkan negara Islam. Tentang melaksanakan syariat Islam. Tentang segala-galanya tuan-tuan dengar. Hari itu saya pergi tempat mana. No? Az-Zukhruf ayat 61. Alhamdulillah. Datang awal ni tak rugi tuan-tuan. Ya? Saya dapat modal ni insyaAllah saya akan muatkan ayat ni dalam buku keluaran saya insyaAllah. Tentang Nabi Isa AS. Kalau ada orang nak mempertikaikan undang-undang Islam tidak kondusif untuk dilaksanakan masa kini. Kalau ada yang mempertikaikan makna tak relevan lagi. Ha, ini dia ayatnya. Hadis saya baca tapi ini baru saya jumpa ayat yang boleh dikaitkan dengan hadis. Hadis, hadis ke-15 riwayat Imam Muslim dalam jilid pertama mustika hadis kaifa antum idza nazala minum maryam fikum fa ammakum fa ammakum bi kitabi rabbikum tabaraka wa ta'ala wa sunnati nabiyikum sallallahu alaihi wasallam rawahu muslim bagaimana keadaan kamu ketika Isa anak Maryam diturunkan semula oleh Allah untuk memimpin kamu di amana dia di Uh, di penghujung kehidupan dunia. Maksudnya gitu. Nabi menyambung sabdanya. Maka ketika itu. Isa akan memimpin kamu. Wahai umatku. Berdasarkan petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Petunjuk Nabi kamu. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu hadis. Ha, saya dah bertemu ayat Quran. Masya Allah. Waktu saya kata tuan-tuan. Saya gila Quran tuan-tuan. Gila Quran tak apa. Jangan gila babi. Ya. Ha? Ha, jadi saya dah jumpa dah ayat Quran yang relevan dengan hadis tadi tuan-tuan dengar. Wa innahu la'ilmul lisaa'ah fala tamtarunna biha wattabi'un hadza siratul mustaqim. Dan sesungguhnya Nabi Isa menjadi tanda kedatangan hari kiamat. Maka janganlah kamu ragu-ragu tentang hari kiamat itu dan turutlah petunjukku. Inilah jalan yang lurus. Inilah dalil. Isa akan diturunkan semula. Tapi dengar, syariat siapa yang beliau amal? Hurayan. di antara tanda-tanda yang menunjukkan hampirnya hari kiamat ialah turunnya Nabi Isa AS pada akhir zaman. Ini huraian untuk membunuh Dajjal dan menegakkan agama Islam yang dibawa oleh di junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana yang tersebut dalam hadis-hadis Nabi yang sahih Bukhari dan Muslim. Salah satu yang saya baca. Ha, kira hujah ni cukup um lah tuan-tuan. Ha? Ada dari Quran, ada dalil hadis. Jadi jangan petikailah. Nah, ha? ha jadi puak-puak ni tuan-tuan cukup bahaya. Dia nak mengalihkan pandangan masyarakat Islam jangan mempedulikan tentang syariat Islam. Ha ini pun jenis-jenis kita kata pencacian kat najis. Nah, ha? ha, cerita ni. Patutnya kita cakap benda yang sepatut dicakapkan. Kan? Ha?